salam sejahtera dan salam UITM di hatiku kepada pelajar yang berminat untuk menyertai program ijazah Sarjana Muda Pentadbiran Alam Sekitar. Isu-isu mengenai pencemaran alam sekitar kerap berlaku di negara kita. Pelbagai jenis pencemaran alam sekitar yang sering berlaku di negara kita antaranya pencemaran udara, air dan tanah. Isu pencemaran alam sekitar sememangnya tidak boleh dipandang ringan oleh setiap masyarakat. Oleh itu, kursus pengurusan alam sekitar ini sangatlah berkait rapat dengan masalah alam sekitar yang berlaku di seluruh dunia. Pelajar akan didedahkan kepada beberapa subjek asas pengurusan termasuklah subjek akaun, matematik dan undang-undang. Subjek yang membezakan program AM226 dengan program-program lain yang berada di bawah Fakulti Sains Pentadbiran dan Pengajian Polisi ialah para pelajar akan mempelajari teori dan konsep yang berkaitan dengan pengurusan alam sekitar seperti EIA iaitu Environmental Impact Assessment, SDG, Sustainable Development Goals. Selain itu, pelajar juga akan lebih mendalami undang-undang yang berkaitan dengan alam sekitar seperti Environmental Quality Act 1974. Untuk itu, peluang pekerjaan juga luas bagi pelajar yang melanjutkan pelajaran dalam program ijazah Sarjana Muda Pentadbiran Alam Sekitar di mana lepasan graduan bagi program ini boleh bekerja dalam sektor kerajaan maupun swasta. Graduan bagi program ini mempunyai peluang untuk bekerja sebagai Environmental Officer di Jabatan Alam Sekitar dan juga menjadi Environment Consultant. Malahan, dengan asas administration yang telah dipelajari, graduan juga boleh bekerja sebagai pegawai pentadbiran di mana-mana organisasi kerajaan dan juga syarikat swasta. Justru itu, anda semua dialu-alukan untuk menyertai program ini kerana sesungguhnya program ini amat menarik. #UITM